Nama saya Muhammad Yusof bin Muhammad, dikenali ataupun orang kami bakar Kelantan panggil Pok Sok. Pok Sok MDYM dalam FB memang kenal. Saya umur 44 tahun, saya pesara tentera. Saya berkhidmat dalam tentera 26 tahun. Tapi bos suruh sambung lagi, saya tak nak sambung. Jadi saya ambil pendekatan di belakang saya lah. Bisnes kambing ni bukan saya tak nak pergi ke bisnes lain. Sebab saya tengok saya punya diri dulu. Saya ukur baju saya macam mana, luar saya macam mana saya pakai. Dengan yang saya dapat rezeki, yang duit sikit saya nak besarkan kambing saya lagi. Itulah niat saya sebenarnya lah dalam kambing ni. Saya nak biar kambing bakar lagi lah untuk terutamanya bor dengan Kak Lahari lah. Menaik kambing ni benda yang senang dijaga. Banyak orang ni, ya kambing ni leceh. Kambing lah paling senang jaga bandingkan lembu, bandingkan kuda. Mula-mula PKP itu saya rasa setok jugalah sebab segala pergerakan terbatas. Nak pergi cari makanan, dedok kambing pun, nak mengetah negeri pun tak boleh. Jadi kita kena pendekatan yang ada. Contohnya kita berhubung dengan veterina. Macam mana cara kita nak mengetah negeri, cari makanan kambing. Lepas tu macam dari segi jualan ni agak tergugak sikit sebab pergerakan orang nak mari kan lah kita kan. Saya pun tak boleh terima orang mari pelik-pelik. Penyakit tu bawa mari kita kan. Kita duduk rumah stay kawasan ni, orang mari jauh mari kat kita. Kita tahu kalau kita nampak benda tu ada kat depan, kita tak pergi dah. Nah, itulah masalah tergugak sikit PKP tu. Masa tu masa mula-mula PKP tu, saya ada buat jualan juga. Saya buat jualan. Masa tu saya duduk kat Lumpur. Mak saya ada kat sini. Saya hanya main dalam Facebook, multimedia. Saya pam masa tu. Saya bukan kata nak jual, saya hanya segangi sikit. Bila saya segangi, kami-kami saya ada, jadi orang terpikak. Bila terpikak, orang yang tak kenal, dia masuk ke Messenger. Jadi situlah saya promokkan saya punya produk ni. Untuk yang mas tu sebenarnya, kalau orang dalam kapur saya, saya rasa kelonggaran sikit lah. Macam orang yang contohnya pada Terengganu, daripada Perak, saya tak bagi masuk lah. Macam dalam mas kapur ni, saya tahulah kawasan kapur, kawasan Kelantan ni, mana kawasan merah. Saya tanya dulu, saya siap dia. Contohnya, Pasir Putih. Awak, saya tahu kawasan merah. Dia kata, bukan Pak Sok. Dia kata, kawasan saya dalam sikit. Betul-betul. Saya pun cek lah. Dalam media kan boleh cek semua sekali. Saya cek kalau okey, saya suruh dia mari lah. Itu saya punya dekatan lah, saya ambil lah. Saya pun takut juga. Pakai mask pun, kita dekatan ni pun, lain. Masa tu saya tak terima material. Rupa Diana ada maklum saya. Cik tak ambil material. Saya tak ambil puan. Kenapa cik tak ambil? Saya nak cepatkan habis pinjaman dengan Agro. Sebab saya ada lagi niat saya. Saya nak pinjam lagi. Saya nak besarkan saya punya kambing saya. Saya harap pihak Agro dapat pertimbangkan permintaan saya ni. Macam material tu yang bagi material 6 bulan tu, saya bagi membantu untuk seorang lain. Sebab mungkin dia boleh savekan bajet tu untuk benda yang lain. Macam orang yang mampu bayar ni, teruskanlah. Tak ada masalah. Macam saya mampu bayar sebab saya jualan kambing saya ni, saya masuk dalam akaun syarikat. Apa yang saya sasarkan itu tetap ada dalam akaun syarikat saya untuk bayarkan pinjaman saya yang saya dah pinjam dengan Agro ni lah. Tapi terbaiklah. Alhamdulillah lah. Jadi saya harap sekarang ni, saya cuma nak pinjaman modal. Saya nak tambahkan modal, saya nak belikan lagi bakar kambing bor dengan Kalahari. Untuk saya biarkan di Kelantan ni, biar saya satu hari nanti saya akan naik untuk kambing berbakar dengan Kelantan lah. Saya cuma nak bagi nasihat kat orang luar-luar, yang anak-anak muda yang nak berniaga ni, tapa modal ni, jangan malu, jangan segar lah. Kita kembangkan daripada kecil, sampailah ke besar. Kita kena rajin, kita tawakal, kita yakin kita boleh buat. InsyaAllah kita berjaya.